Selama ini kajian-kajian dibuat oleh berbagai pihak, orang Islam bercakap soal akidah, betul. Dipanggil uh, jurisprudent fiqh. Tetapi kalau kita lihat secara menyeluruh, negara-negara yang berakhlak Islam, akhlak, behavior. Sepuluh tertinggi negara yang berakhlak Islam, satu pun tak ada negara Islam. Terutama di sudut amalan rasuah, amalan good governance, kebersihan, human right. Kalau kita lihat negara-negara orang Islam, penuh dengan ulama-ulama, ustaz-ustaz, universiti-universiti Islam, tapi penuh dengan rasuah dan kepincangan. Bad government, korup tinggi, hak asasi. Bahkan kita lihat sekarang negara-negara Islam, khasnya negara-negara Arab, mereka dulunya pengeksport minyak, sekarang menjadi pengeksport pelarian. Kenapa jadi begitu? Ini persoalan yang perlu difikirkan oleh orang Islam secara serius. Akhlak Islam ada kepada negara, rakyat bukan Islam. Kita kena kembalikan supaya orang Islam terus mewujudkan kerajaan yang berakhlak Islam. Rakyat yang berakhlak Islam. Benci pada rasuah, benci pada penyelewengan, benci kepada penindasan. Ini adalah fundamental Islam yang kita lihat ditinggalkan oleh orang-orang Islam. Ini yang kita ketinggalan dalam semua bidang dalam dunia Islam dibandingkan dunia lain sekarang ini. Okay, baik, akan banyak lagi akan kita gali perspektif uh, fikrah dan saya, juga... Saya tajuk ini memang saya suka lah. <laughs> <laughs> Kalau kita lihat sejarah Al-Quran, saya yakin juga dalam kitab Bible dan juga Torah... Menceritakan kuasa-kuasa yang terdahulu Pernah kuasa yang paling besar menguasai di atas muka bumi ini Namrud Di zaman Babylon Yang membuat uh, Hanging Garden Dan panglima perangnya Nabu Chandezar Yang cukup terkenal Kemudian uh, masa itu zaman uh, Nabi Ibrahim AS Kemudian kerajaan Namrud tak berapa lama Tumbang atas sebab-sebab tertentu Naik pula kerajaan Firaun, Faruh yang cukup terkenal dengan piramidnya. Dan menghadapi pada waktu itu Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi Yusuf dan sebagainya. Dan dia sampai menggelarkan kuasanya begitu hebat. Sampai dia menyebut, Anarabukumulaklah. Artinya dialah Tuhan yang paling tinggi. Artinya di situ adalah paling berkuasa. Tak lama lepas itu, kerajaannya tumbang. Naik pula kerajaan Rom. Kerajaan Rom ini cukup terkenal dengan Byzantiumnya dan memang cukup berpengaruh. Kalau kita pergi ke Rom sekarang, kita boleh lihat kesan besarnya pemerintahan mereka dahulu. Selepas Rom jatuh, dia pergi kepada kerajaan Islam. Morocco sampai Moroki dan kerajaan Islam begitu hebat dengan tamadunnya. Terutama membawa civilisation ke Eropah melalui pemerintahan Andalusia dan sebagainya. Kemudian kerajaan Islam di atas kesilapan-kesilapan yang mereka lakukan, integriti hilang dan sebagainya, jatuh naik kerajaan Eropah. Yang begitu terkenal kerajaan United Kingdom, Sun Never Set at British Empire. Begitu hebat empayanya dan sekali dengan Amerika Syarikat. Sekarang kita berada di zaman transisi. Kuasa Eropah dan kuasa Amerika mula decline sekarang mau tidak mau the new power sedang muncul iaitu China. China, okay. China dengan kekuatan uh, rakyat, ekonomi, middle classnya yang ramai dan sekarang dia sampai ke peringkat bertarung dalam uh, cyber cyber war dengan uh, US dan juga dengan uh, kuasa-kuasa Eropah yang lain dan China akan muncul. Soalnya umat Islam nak tempatkan diri mereka di mana? Adakah bersama dengan perubahan dunia ataupun tenggelam dengan kancah pergaduhan. Apa yang berlaku di Timur Tengah sekarang ini inilah yang berlaku di Eropah 100 tahun 150 tahun dahulu. Peperangan sama sendiri yang menyebabkan puluhan juta rakyat Eropah meninggal dunia. Mereka selesaikan masalah mereka selepas perang dunia kedua. Tetapi perangai yang berlaku di Eropah itu sekarang berada di negara orang Islam, khasnya di negara-negara Arab. Kita berbangga di ASEAN ini kita ada 10 negara. Tiga negara majoriti orang Islam iaitu Brunei, Malaysia, Indonesia. Tujuh negara lagi majoriti bukan Islam. Tetapi negara ASEAN kita boleh berunding, boleh berbincang, boleh berbahas, boleh konvensyen, boleh seminar. Negara Arab mereka satu bahasa, satu agama, asyik bertelingkah dan berperang sesama sendiri. Inilah kekayaan yang dianugerahkan kepada mereka akhirnya terbakar di padang pasir dan tidak membawa satu kekuatan dan civilized kepada orang Islam dan perkara ini perlu disadari supaya orang Islam memperbaiki keadaan mereka dan bersama dengan perubahan yang sedang berlaku ini kalau tidak kita akan tercorot ke belakang